마비약 인스콜라 카노 미템 마비약 데스콜라 브렉파스 카노 가 이쁘야 샘샘 맹이 티비 헤이 도나 대야니 뽀 졸렛도 아삐네 Kakak lain pun akan cang lawa. Anjir tu tu nun ini. Saya pin si pelanja. Kau cial hari. Oi, apa tiang be? Siam, anu amem. Ma dia ke tiang ke ni lagi. An ming ni dia la nau dah sak ni. Yang ini ayah, nak sulit, no. Yang ini jadon. Siam siam ini normal, tapi berbeza.